Hai, saya bukan suami Fazura. Patah. Hari ini dalam Patah Pergi Turki. Jalan-jalan di kota Gorema. Kenapa ada Rosda kat situ? Rosda. Hai Rosda. Rosda Sujana. PA Patah. PA Patah. Patah Fan Club Presiden. Rosda. Mana shift? Boleh NCC? Huh? Boleh NCC ni tak? Yeah, let's go for that. Ya, yang harus. Biber değil mi? Biber ya. Acı değil mi? Hello, selamat pagi. Bangun-bangun pagi ada binatang besar tu. Dia betul lalu atas bilik hotel kita orang. So, kau nak tahu bilik hotel kita yang tu ada balcony. And then pagi-pagi bangun, dari katil nampak apa benda besar kat luar tu. Rupa-rupanya benda natang ni. Tengok kita punya PA kepada PA Fatah memang dah excited tu lah. Tapi PA Fatah macam tak apa excited. Dia macam tak apa-apa nak apa-apa sangat. Morning. Bukan edit je. Bukan edit dia. Fatah tak mampu nak edit macam ni lah. Tapi terimalah gambar dari Fatah. Weh, sumpah dia macam screensaver tu. Ada. Okay, I'm ready. Aku video jap. Yang itu. Oh, okay. Tunjuk je, tengok video. Tengok balon tu. Ya ke? After that ni pula. Sekejap, aku nak betulkan rambut. Apa benda kat belakang tu? Yang macam ni yang kacau lah. Benda belakang tu kacau lah. Nyampah. Benda ni, apa benda ni kacau aku punya view lah. Bangun pagi, pergi trekking, tengok balon, excited. Lepas tu orang bilik sebelah suruh kita diam. Sambil-sambil anda berada di office menjawab email daripada intern Ashley, pastikan anda tahu bahawa hidup di luar adalah lebih baik daripada di office. Dan anda tahu bahawa saya di Kapadokia. PA kepada PA Patah, bila nampak anjing dia Serial. Dia seriau. Anjing tu tengah cuba datang sini. Şu kapıdan çıkan kimse geri dönmedi. Evim en alt kattaydı, atlayanlar ölmedi. Önce birkaç sert cümle kurdum, sonra birden durdum. Yerde 100 lira buldum, cebe attım. Kim ne derse yaptım. Ertesi gün kalktım, para hala bende.
derse yaptım. Ertesi gün kalktım, para hala bende. We flew drone and from up there. Lepas tu masa nak patah balik, dia dah habis bateri tengah-tengah jalan. So dia jatuh dekat mana-mana entah. Tengah cari. Jumpa belum? Dah jumpa ke? Yes. PA patah jumpa. Kat mana? Kat situ. Dalam? Kami jumpa dekat semak-semak tamun yang ada sponge. Yeah, so everything's good, we can do it again. Betul lah. So far Ni expected. Expected. So at least kita tahu macam mana dia handle bila Ya. bateri habis. Sebab kita terkawal kan? Ha. So daripada tragedi tadi kita terus pergi ke hotel punya breakfast. Goodnight. Breakfast pada pagi ni disediakan oleh pihak hotel oleh Nigar Kalfa, Daya Hatun, Mehrima, Hurem Hatun dengan Koludak. Taksin Koludak dan Cheshire Aram Doroglu. Patah suka telur. Yang bestnya selain ada kucing, breakfast ni semua kita tak payah order. Kita just duduk, dia akan hidangkan semua breakfast yang lazim lah. So kita just makan je apa dia hidang. Tapi memang best lah. Lezat lah. Kita nak menjamah breakfast ya, tapi dah ada orang jamah dulu. Tak patut. Kalau ada Kenyang dah? semalam tu dia Chai, egg mac, cheese, honey. Sambal ni sedap. Roti, some stuff. Apple chai. Sedap gila breakfast ni, my god. Honey Sepatutnya aku kena ambil lagi satu. honey. Terima Ambil sikit butter. Terima kasih kepada Puan Rabi'atul Aku tak tahu, aku namakan dia Fusun. Fusun. Yang bini pertama. Bini pertama aku namakan Fusun. Bini kedua Khana. Khana. Bini ketiga Okey, itu bini Aji. kedua dia. Bini ketiga Aji. Bini keempat Anish. Quickly, I'm gonna tell you the schedule because right now, down the way, we're gonna stop to see this village. It's one of our tour program. Our first stop is here, Çavuş In village. Here is Old Greek village. I'm gonna give some information about here. Üç güzellerden sonra Avanos'a, çanak çömleği meşhur olduğu için önce çanak çömlek yapabiliriz, saate göre yemek yiyebiliriz aynı yerde. Second day di Cappadocia, kita pergi Red Tour. It's a mixed group. Maybe we'll have fun. For us, the most important civilization is Hittites. They lived in 1200 BC, 5,000 years ago in this area, and they are important. Part of the Red Tour. So all these were houses up until 1950s. Before semua villages disuruh turun dan tinggal di bahagian bawah. Tak sangka rupanya first stop untuk Red Tour ni adalah betul-betul dekat depan hotel kita orang. Dan pagi ni baru je drone kita orang jatuh kat sini. Okay. Selamat datang ke rumah Aladin. Fakta kau memang tak boleh pakai.